Maiz tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.maiz.gov.my. Perancangan Bual Bicara ini dibawakan khas kepada anda oleh Majlis Agama Islam Selangor. Ikim FM tajuk Alexander Sisiati dan al Mohsin Alhamdulillah untuk hebahan celik pewarisan dan baitul Ah uh, tajuk kita hari ini hak wanita dalam pewarisan harta Islam dan dibawa kepada anda Ustaz Haji Muhammad Saleh bin Abdul Saha merupakan Ketua Bahagian Dakwah dan Pemasaran Majlis Agama Islam Selangor. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz tak minggu dengar suara Ustaz sedap ah. Uh, ya, ya, ya. <laughs> hari ni rasa istimewa. Kita cerita tentang wanita. Tapi ah. oh. bukannya wanita je lah lelaki kena ambil beratlah <laughs> yeah. supaya uh, tak ada hak yang ter abai. Yes. Okay. jadi apa soalannya si satu? Uh. Soalannya apa? Baiklah uh. korang uh. okay. ada oh. yang lelaki ni tanyalah. Okay. Okay. Apakah hak isteri terhadap harta pusaka suami melalui wasiat, uh. hibah dan pusaka dan bagaimana ia berbeza? Yeah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Bil'alamin alamin wassalatu wassalamu ala syafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali sahbihi ajmain. Alhamdulillah. Uh. Uh, pagi ni kita dapat bersama uh, bersemuka di FB Live. Kembali uh. yeah. di Radio Aikim. Uh. Baik, hari ni kita cerita Pasal hak wanita Kan kita ni sebagai Pecinta wanita oh, ha, Pecinta wanita Lain <laughs> lah <yang laughs> macam <laughs> kan <Itulah. laughs> Baik sebab apa uh, Tajuk yang kita sebut Hak wanita ni Sebab kita kena faham Apabila berlaku Kematian suami Selalunya uh, Wanita ni Ataupun isteri Yang disebut sebagai Balu ni uh -huh. Dia akan Lost Apa nak buat Betul. Walaupun uh, Istrinya tu Seorang professional uh. Ni pengalaman Saya jumpa adalah dua tiga orang ya, Seorang profesor Ada yang Doktor pakar dan sebagainya kan Bila berlaku kematian suami Dia lost Tak tahu nak, tak buat, tahu apa. nak buat apa uh -uh. Ya. Sebab ialah selalu Apa-apa hal Semua suami yang buat Ibnu uh -huh. you know? Kan Bayar bil api Bil air kan <laughs> Semua <laughs> suami yang buat Benda tu boleh bayar online Boleh bayar kan, <laughs> kan? Ha. Termasuklah nak uh, pam tayar kereta kan Yang ada tu tak pandai Tak pandai memandu pun Ya Tak memandu <laughs> tu lagi <laughs> lah Bahaya juga kan Risau juga Kalau <laughs> apa-apa berlaku <laughs> Baik kalau kita lihat topik berkaitan apa perbezaan pusaka, wasiat, hibah ini. Yalah, bila nak, berlaku, nak menguruskan harta itu, dia akan timbul isu-isu sebegini. Mm -hmm. Kita kena faham bila mana menyebut berkaitan dengan hibah. Hibah adalah pemberian semasa hidup. Maksudnya, kalau suami itu telah memberi semasa hidup dan isterinya pun menerima, yang empat rukun hibah itulah pemberi, penerima, barang itu pun wujud. Yeah. Kemudian yang keempat ada sirah, ijak kabul maka itu tidak menjadikan sebagai itu tidak disebut sebagai harta pusaka hmm. so maka itu adalah hak isteri so maka dia tidak perlu difaraidkan sebab hmm. itu dah dihibahkan sejak awal itu berkaitan tentang hibah bagaimana berkait dengan wasiat pula ha. dia kena tengok pula wasiat yang bagaimana kalau wasiat adalah bentuk kebajikan contohlah kan kita nak korban tak lama lagi ni uh, minggu depan ni hmm. katalah ar uh, suami arwah suami pernah sebut Nanti ialah dia rasa macam tak sedap hati, rasa hmm. macam sakit-sakit dekat tengah isteri dia. Nanti kalau abang meninggal dunia tak sempat sampai korban ni, tolong korbankan lembu juga. Ah, ah. kan? Banyak ada pesanan wasiat sebegitu Itu, itu wasiat kebajikan. Tu. Dia bukan nazar, dia pesanan yang wajib dibuat. Serana ah. dia polis. Ya, walaupun lisan yeah, walau Itu sebab berkaitan dengan kebajikan. So bila ada wasiat sebegitu, dia tak sampai tempoh waktu nak dikorbankannya itu, maka waris kena buat. Ada kena tengok balik wasiat yang sebagaimana itu. So itu berkaitan dengan wasiat. Bagaimana pula berkaitan dengan pusaka? Hmm. Pusaka ni iaitu harta yang ditinggalkan oleh si mati hmm. semasa dia miliki. dia kumpul, dia simpan, kemudian dia meninggal dunia. Maka itulah harta pusaka yang perlu diuruskan. Hmm. Termasuk smartphone kita ni contoh ha. kan. Maha smartphone, lah smartwatch yeah. kan contohlah kan. Itu adalah harta pusaka suami hmm. yang perlu diselesaikan. Kalau macam rumah yang tak habis bayar lagi kereta yang tak habis bayar tu kira macam hati suami uh, lagi tu macam mana tu Ustaz? Kita kena lihat balik. Kalau kata rumah tu tak habis bayar hmm. dia ada tak jaminan hutang? Uh -huh. Contoh dia ada MLTT uh -huh. atau MRTT maka bila dia cover hutangnya tersebut maka dia akan jadi harta pusaka. Hmm. Kalau dia tak ada benda tu dia hanya hutang saja maka bagaimana nak melunaskan hutang ni? Iaitu si mati ni ada harta apa? Hmm. Maka lunaskan menggunakan harta-harta tersebut untuk melunaskan hutang uh, rumah tersebut. Yang ni kita kena tahu dia punya prosedur lah Sebab itulah pentingnya Dalam bab pengurusan harta ni Untuk melantik Sulaiman Akhlakan sangat penting Tiba-tiba lah Kena cari Sulaiman Akhlakan Maiz lah Jangan cari Sulaiman Akhlakan Jangan cari Sulaiman Akhlakan Boleh carilah Maiz Macam Selangor kan Dia walaupun topik kita hak wanita Macam soalan berkaitan dengan isteri Tapi kena ingat juga bagi wanita yang tidak berkahwin ha. dia pun kena tahu juga bila berlaku kematian dia ke mana harta tu akan pergi ya. Ya. macam semalam saya ceramah dekat KWSP kan no. ada yang perempuan duk tanyalah ustaz kami yang tak kahwin ni macam mana ustaz ha. ustaz ni asyik cerita hak isteri hak isteri kami tak kahwin <laughs> lah yang tak kahwin janganlah berkecil hati memang ada hak ataupun bila berlaku kematian kita kena kenal waris siapa waris yang mewarisi uh. ha itu yang kita nak tahu perbezaan antara wasiat hibah pusakanya uh. tu kalau uh. rumah yang ada dua nama suami dan isteri join Okey. Baik. Kalau rumah ada dua nama, maknanya yang separuh tu je difaraidkan. Uh -huh. Kalau nama suami, suami saja. Macam mana nak bagi tu? Nak kekat? Nak kekat rumah kan? tu ada ah. bumbung sampai ke lantai. Yang inilah perlu kebijaksanaan. Ah. Oh. Maknanya kena nilaikan dulu. Berapa bahagian nilai, contoh rumah tu setengah juta, lima ratus ribu. Dua ratus lima puluh ribu tu adalah hak suami, contoh, uh -huh. meninggal dunia. Katalah isteri nak memiliki kesemuanya dia kena tebus. Uh -huh. Contoh kalau suaminya itu ada mak ayah dia kena bayar kepada mak ayah si mati. Hmm. Selalunya kalau mak ayah si mati ni dia harta pusaka ke sebab jadi harta pusaka. pusaka. Dia uh -huh. jadi harta pusaka. kalau dia jadi pusaka rumah nak kerat dua tak boleh uh -huh. dia kena nilai. Uh -huh. ha, so uh, selalunya lah yang uh, kebanyakan kes yang saya tengok dalam bab pusaka yang rumah berkunci ni nama uh, dua nama ni bila suaminya meninggal ada mak ayah si mati So, maka mak ayah si Mati ni, mak ayah metualah kan, selalunya dia akan lepaskan hak Beri kepada cucu dia uh -huh. Selalunya macam tu Dia akan bagi kepada cucu dia Begitu juga Kalau kata Istrinya meninggal dunia Suaminya hidup Contoh Kemudian isteri tu ada mak ayah dia So mak ayah Si mati ni Dia akan serahkan hak Dia akan lepaskan hak lah Bagi kepada cucu uh -huh. Ini kes yang saya selalu tengok lah uh -huh. ha, Sebab dia fikir tak apalah ustaz Memang kami bagilah kat cucu Ni rumah ni pun Untuk cucu-cucu juga duduk Walaupun cucu tu Akan jadi incam Sebahagian daripada pewaris. Ya yeah, sebahagian daripada uh, Puaris pusaka Cucu pun dapat hak lah. juga Secara faraid Ha uh -huh. uh, pada masa yang sama bila atuk dan nenek dia melepaskan hak. Dalam ilmu faraid disebut takharush. Maka dia melepaskan hak. Maka cucunya itu akan dapat hak lah daripada atuk dan nenek dia. Hmm. Sama ada dalam bentuk pemberian hibah ke apa dan sebagainya. Itulah keedahnya. Oh. So, Tapi kau tak, tak, tak melepaskan? Tak melepaskan. Contoh hmm. nak duduk juga di situ. Hmm. Isteri kena tebus bahagian. Hmm. Iaitu tebus bagian uh, ayah Beli balik. Ah. Ah, kalau tebus ni kita sebut beli balik. Ah. Dia, balik ah. Ah, dia tebus balik. Bahagian, ah. bahagian dia. Yelah risau dia kawin lain. Ya. Yeah. Ah, itu buat <laughs> siapa kan. Siapa ah. yang Kadang-kadang ah. ada macam tu. Betul. Kan? Ah. Ah. Tapi... Yalah orang kata fitrah manusia kan hmm. Bila berlaku kematian salah seorang nak kahwin tak ada masalah nak macam mana kan Yalah, dah, jodoh benda, dia. dah jodoh dah hmm. jodoh dan memang dia tak ada suami ha Jadi tu yang kadang-kadang. jangan ini. buat wasiat pelik-pelik abang kalau saya mati jangan kahwin lain kalau nak dapat harta saya ha oh, itu tak boleh itu, kena itu kena tak, tak boleh kalau ada ha kalau ada wasiat macam tu kena ikut ya? tak boleh tak, tak, tak sebab boleh sebab dia ambil. melanggar hukum syarak ah. ada satu kes yang sebelum ni yang saya sebenarnya cerita sebelum ni saya kata uh, suami isteri ni dah bercerai bila dah bercerai isteri kahwin dengan suami baru. Bila dia kahwin suami baru, ialah dengan suami lama tu dia ada anak. Bila dia kahwin dengan suami baru, dia tanya saya, "Ustaz, boleh tak kalau saya wasiatkan harta saya ni, nanti kalau mati hanya anak-anak saya je. Suami baru ni tidak boleh mewarisi." Saya kata, "Mana boleh? Suami itu adalah waris faraid, waris pusaka kita. Kalau tak nak bagi suami, jangan kahwin." Suami ha. tu kau, ha. suami yang baru, yang ni, baru, lah. Yang ha. baru ha. ni lah. Suami yang baru ni lah. Ha. Ha. Suami yang lepas tu dah dah lepas, bukan waris dah. So memang tak dapat pun. Ha. Tapi suami yang baru ni Berapa dia punya dapat, dia punya bahagian dia? Dia Dari boleh jadi satu per empat uh -huh. atau satu per dua. Satu per empat kalau ada anak lah. Kalau dia kahwin tersebut, contoh perkahwinan sebelum ni pun, dia tak ada anak, maka suami tu boleh dapat satu per dua. Itu eh, ikut jangka masa tarikh kahwin ke ataupun macam mana? Tak. Start pernikahan tu. Dia dah bermula dah? Aha. Dia dah bermula. Contoh kan? Contoh, kita nak nikah. Hmm. Okey, sah-sah Okey contoh Dua jam kemudian Dua jam kemudian kan Dia tengah makan-makan nasi Dengan lauk kambing tercekik Mati <laughs> Rebah Rebah <laughs> Boleh tak pasangan tu mewarisi? Boleh Setengah? Ka ya Boleh dapat satu per dua Kalau kata perkahwinan tu tak ada anak lah Kalau ada anak Suami tu akan dapat satu per empat hmm. ha Maknanya Antara sebab perwarisan disebabkan Perkahwinan ha Kalau tak nak bagi suami Jangan kahwin <laughs> Okay. Kalau saya nak bagi isteri yang kahwin. Ni kita ni tak nak bagi suami tapi nak kahwin. Macam mana? Okay. Ha, ah, bukannya marah, nasihat. Yeah. <laughs> Pasal saya dia sebelum kahwin dia kena fikir dulu. Kena fikir dulu. Macam mana ni ah. sekarang ni saya dah nampak jodoh saya siapa? Ykm ah. <laughs> <laughs> FM. Fata, saya nak tahu lah tentang faraid. Wasiat dan hibah kat mana ye nak rujuk? Oh, rujuklah Majlis Agama Islam Selangor, MAIS. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan MAIS. By the way, MAIS tu solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. Assalamualaikum pendengar semua, ini Ustaz Hanafi Abdul Malik. Saya nak ajak anda semua buat ibadah korban dengan Ustaz bersama Global Ehsan Relief. Tahun lepas, Alhamdulillah, 7,000 haiwan telah dikorbankan di 30 buah negara, dari Gaza sampai ke India. Untuk tahun ini, harga satu bahagian lembu serendah RM195 sahaja. Korban Relief bersama Global Ehsan Relief paling berbaloi. Inspirasi pagi ini ditaja oleh Makfira Travel and Tours Sedrian Berhad. Ramai jemaah puas hati umrah selepas musim haji bersama Maghfirah Travel. Murah, selesa dan dipercayai. Kini dengan hanya RM7,990 untuk 9 hari 7 malam, anda dapat penerbangan terus Malaysia Airlines dan tiket tren laju percuma. Ayuh dapatkan segera pendaftaran dan nak tutup. Daftar segera pakej umrah bulan Julai ini di www.maghfiratravel.com.my. Maghfirah Travel, kembara menuju keampunan. Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL berlangsung lagi untuk kali ke-42 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL. Kali ini, anda berpeluang untuk mendapatkan pelbagai karya terbitan agensi hal awal agama hanya di satu lokasi. Semuanya sekaligus. Ikim, Jakim, Yadim, Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan, Lembaga Tabung Haji, Yapim, Mawib, Yayasan Wakaf Malaysia, Jauhar, TV Al-Hijrah, Jawi, JKSM, Japens Wilayah Persekutuan dan Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan. Datanglah beramai-ramai ke Pavilion Al-Falah bersebelahan pentas utama Aras 2 WTC KL dari 23 Mei hingga 1 Jun 2025 mulai jam 10 pagi hingga 10 malam. Rebutlah diskaun istimewa dan dapatkan tawaran menarik yang disediakan oleh agensi-agensi tersebut. Ayuh, semarakkan budaya membaca dan cintakan ilmu bersama mencapai kejayaan. Hiburan mendidik jiwa. Hanya yang terbaik di IKIM FM. Inspirasi utama anda. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله عدد خلقي. سبحان الله رضا نفسي. سبحان الله زنة عرشي. سبحان الله مداد كلماتي. سبحان الله عدد خلقي سبحان الله رضا نفسي سبحان الله زينه عرشي سبحان الله ميدان كلماتي سبحان الله عدد خلقي سبحان الله رضا نفسي سبحان الله زينه عرشي سبحان الله مداد كلماتي سبحان الله عدد خلقي سبحان الله رضا نفسي سبحان الله زنة عرشي سبحان الله مداد كلماتي سبحان الله, سبحان الله عدد خلقي سبحان الله رضا نفسي سبحان الله زينه عرشي سبحان الله, سبحان الله Subhanallah ada dahalqi Subhanallah ridha Subhanallah zinat arshi Subhanallah idad kalimat Inspirasi pagi Ikim FM inspirasi utama anda IKIM FM Tajuk Alexander Sisyati dan Al Mohsin Alhamdulillah Hebahan Celik Pewarisan dan Baitul Mal Dengan tajuk Hak Wanita dalam Pewarisan Harta Islam Bersama dengan Ustaz Haji Muhammad Salih bin Abdul Sahar Merupakan ketua bahagian dakwah dan pemasaran Majlis Agama Islam Selangor Alhamdulillah. Ustaz nak tanya Ustaz Aha, Nani, Mesti tanya ya Sabo-sabo ya? menanya tu Macam mana <laughs> kalau kalau suami Dia nak mewariskan semua harta dia kepada isteri dia Sebab takutlah macam <sukur> tadi Ustaz katakan <sukur> Terpaksa belah dua dan sebagainya Tak nak jadi macam tu Dia ya, dia ya, bagi semua ya, keseluruhan tu pada ya. Isteri siap-siap. Okay. Hibah kepada isteri dia semua. Okay. Keseluruhan. Boleh ke But Ustaz? Kita kena faham. Uh, dia ada perbezaan berkaitan dengan hibah dan wasiat. Uh -uh. Kalau dia mewasiatkan seluruh harta kepada isterinya, maka itu wasiat kepada waris bila wasiat kepada waris dalam hadis Nabi disebut la tajuzu wasiyatu waris tidak harus berwasiat kepada ahli waris sebab ahli waris dapat secara faraid tapi nak bagi juga illa ayyasha aw rasahu melainkan waris waris itu bersetuju kalau waris faraidnya contoh saya buat contoh mudahlah dia anak laki anak perempuan lepas tu isterinya iaitu ibu dia lah lepas tu dia tak ada waris waris yang lain Anak-anak yang umur dah 18 tahun ke atas Semua setuju Tak apalah Kami memang bagi kat mak je lah Contoh kan Maka tak ada masalah maka wasiat tu boleh jalankan kerana persetujuan waris-waris tahu secara faraid mereka bersetuju melepaskan hak. Okey, tu tak ada masalah. <tuh> Kalau hibah pula, kan kita buat hibah sesekali ustaz, saya ni seorang suami. Saya tengok uh, realitinya memang suami banyak pergi dulu. Ha, macam itulah kan. <Raja> tu, kan? <tuh> <tuh> ha, suami <tuh> yang pergi jauh kan. Lepas tu, dia buat hibah keseluruhan kepada isterinya. Kita kena ingat kalau berlaku kematian kepada suami, memang dia tak akan jadi pusaka dah. Sebab pemberian itu dah berlaku. Cukup syarat. Hmm. Tetapi sebaliknya, bagi kepada isteri, hibah semuanya. Ingatkan kita yang mati. Rupanya isteri yang mati dulu. Oh. Kita tak mati-mati dulu. Ha, dia jadi macam mana? Oh, dah hibah dah, ya, dah, dah tu. Maka dia menjadi harta pusaka isteri tersebut. Maka suami akan dapat secara apa? faraid. Hmm. Suami pula dapat faraid. Pula faraid. Ini pernah berlaku ada satu kes yang kita pernah dapat. Uh, Istrinya ni uh, mu'alaf uh, masuk Islam dah lama lah Kemudian dia orang ni berkahwin Tak ada anak Nak jadikan cerita Suami dia selalu sakit hmm. uh, Selalu yang sakit ni memang suamilah Kemudian yang jaga isteri hmm. Yelah kita ni tuan-tuan Selalu kita akan ziarah orang sakit Kita akan bagi hadiah ataupun sagu hati Selalu duit lah kan kepada Yo. orang sakit. Jarang kita bagi orang yang jaga sakit. Uh -uh. Sebenarnya orang yang jaga sakit tu lagi sakit sebenarnya. Hmm. Sakit hati, sakit jiwa macam-macam aja -macam, jaga ya, orang sakit. Jaga orang sakit. sakit kan? uh -uh. Okey, maka suami dia yang sakit ini dia beranggapan bahawa mungkin dia tak lama dia buat hibah pindah milik kepada isteri dia. Hmm. Kemudian Ku sangkakan hujan di tengah hari Eh, apa ni? Sampai ke petang Rupanya hujan, Rupanya hujan, oh. Selalu saya punya perbahas, apa, Peribahasa dalam bahasa Inggeris Ini oh, bahasa lain okay. Itu Rupanya dia meninggal dulu. So maka ingatkan suami meninggal dulu rupanya isteri yang meninggal dulu. Bila isteri yang, yang mualaf tu isteri. Ah uh, yang mualaf tu isteri. so bila isteri meninggal dulu, dia rumah dah dihibahkan, dah buat pindah milik dan sebagainya. Maka ia menjadi harta pusaka kepada isteri tersebut. Bila jadi harta pusaka, suami dapat berapa bahagian? Oh. Satu, per Satu per dua. dua. Lepas tu uh, suami tanya, setengah lagi jatuh kepada mana? Jatuh oh, okay. pada Baitul Mal. Oh. Itu yang kes ni kita tahu. Bila kita ustaz, Rupanya saya silap langkah. Dia ha. kata, lepas siapa? Yalah Ustaz, saya ingatkan saya sakit-sakit itu... Ingatkan kita pergi dulu kan. Ha. Lepas tu, tu yang dia buat hibah. Lepas tu saya tanya, pasal apa uh, tuan buat hibah pada isteri? Saya sayang kepada isteri. Kita cakap gini. Mana kalau tuan sayang pada isteri, Allah Ta'ala lagi sayang isteri tuan. Sebab apa? Boleh jadi setengah bahagian yang jatuh pada bayi tumal tu, itulah amal jariah dia. Ah, ha. ha. Kita tak tahu. Betul. Ha. tu amal jariah dia. Suami Sebagian pun Hau dapat lah juga sebab suami. Suami pun dia. dapat. Ha. Sedangkan yang rumah beli tu, suami dia beli. Tiba-tiba hmm. ha. jatuh pada bayi tumal. Sebab apa? Sebab tu saya kata, bila kita buat hibah kesemuanya, kita kena faham implikasi hibah tu apa. Kalau kita beranggapan bahawa kita yang mati dulu, Betul. kalau kita tak mati macam mana? Ah. kalau yang mati yang menerima hibah tu dulu. Maka ia akan jadi harta pusaka hmm. ha, Yang ni kita kena faham Jadi sebab banyak yeah. kita buat hibah uh, ke ataupun tunggu je farah uh, langkah itu Langkah-langkah langkah paling selamat, selamat, langkah ah. selamat Bagi saya mm -hmm. Pertama sekali Yang saya nampak lah Kalau tuan-tuan ni Sebenarnya Dalam buat pengurusan harta ni Dia tak ada yang betul Tak ada yang salah mm. Kita dah belajar Kita tahu kita nak pilih yang mana ha, Bagi saya sendirilah Dalam kes macam ni Baik kita berwasiat Berwasiat tujuannya apa Untuk melantik wasi ha. Pentadbir Tujuan apa Bila berlaku kematian Waris dah tahu dah Kemana nak pergi? Sebab kita dah melantik Sulaiman Akhlakan. <laughs> <laughs> iaitu majlis agama. Sah. Sebab contohnya, contoh. Ustaz, kalau waris-waris mempertikaikan dan sebagainya. Contohlah, adalah pesanan yang dipertikaikan. Okey. Kalau ada pertikaikan, sekurang-kurangnya bila wasi itu dilantik. Iaitu majlis agama Islam Selangor dilantik. Kita akan menguruskan juga pusaka itu sehingga selesai. Walaupun ada pertikaian. <tika> pertikaian mungkin tak setuju tentang... Uh, bahagi macam ni dan sebagainya. Tapi akhirnya kita akan berbalik kepada hukum syarak. Pembahagian itu. Uh, sebab itulah yang pentingnya wasi itu menguruskan tu mesti berpandukan kepada hukum syarak. Uh -huh. uh. Kena arif lah. Ya arif. Uh -huh. Kalau tak ada contohlah. Contoh kata kan. Uh, macam Taizu cakap. Abis tu tunggu fara'id je lah Ustaz. Contoh kita tunggu fara'id. Kata tak buat apa-apa perancangan. Mak ayah kita tak buat apa-apa. Bila berlaku kematian mak ayah kita. Waris-waris mula timbul pula isu. Mak dah pernah bagi ke aku. Pa, bapak pernah wasiat kat aku contoh ada waris-waris tak puas hati dia kata apa mana bukti bila tak ada bukti kecoh-kecoh lalas selesai tak bab pusaka tak selesai harta yang ditinggalkan oleh mak ayah kita tu tak selesai bicara bertahun-tahun sebab bertahun-tahun terbiar macam tu ha, sebab tu kadang-kadang ada waris sampai gaduh Asyik sebut bab satu, bab satu, bab satu. <laughs> eh, tak eh, sampai baru. Dekat kami. Berkandang-kandang tu. Oh, bab satu, je. bab satu. Baru ni pawai kami ada ke saka lah kan. Uh. <laughs> Isap tu baru ni pawai kami. Datang orang gaduh. Lepas tu saya dengan pegawai saya tu, staff saya tu, ah, habis ah, entah buat apa saya, kita tengok aje biarkan. <laughs> Sebab apa? Itu emosinya bila bila berlaku begitu. Hmm. Sebab bila mana tuan-tuan dah melantik wasi tu, macam di Majlis Islam Selangor sendiri, tuan-tuan melantik untuk menguruskan pusaka, sekurang-kurangnya waris-waris kita ni ada panduan dah. Ya. Yeah. Ada orang nak ikut nak pergi laluan mana, nak buat macam mana dan sebagainya. Itu yang paling penting. Mm. Eh murah je RM200. Yalah yalah. Itu kalau wasiat sampai, wajat sampai wajat bila wajat. Wajat. sampai wajat. bila? Sampai ke hujung bulan ni. Aa. Ha. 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 Jadi, ni ada dalam 3 hari ni telah. Jadi ha. sempatlah lagi kalau kalau Sempat. kami nak buat uh, apa tu uh, wasiat wajat wasiat bersama uh, dengan Maiz. Okey, jadi macam nak contact tu? Ha. masuk laman web Maiz hmm. www. .mais.gov.my Ya yeah. Ataupun Kalau rajin Kalau rajin lah kan <laughs> Boleh type Siswa terus Siswanya apa Sistem wasiat ibah uh -huh. Siswa.mais.gov.my Haa Dekat situ Ataupun Boleh call aa, Pejabat 03 55 13 tu, Eh 5514 37 uh -huh. 73 Haa 03 55 14 37 73 Haa yeah atau uh -huh. WhatsApp jangan call tau uh -huh. WhatsApp ni bukan WhatsApp saya ya <laughs> ini WhatsApp dakwah pemasaran makis uh. 010 uh -huh. 251 9556 okey uh, saya saya okey sekali lagi 010 251 uh -huh. 9556 ha uh. Nanti orang kata, ustaz ni macam betul-betul berniaga dah." Saya bukan nak berniaga, saya nak bagi tahu aje. Yalah, kepentingan dia, ha. kepentingan. Saya bagi tahu aje. Melantik, ha. melantik. Ni. Kalau ha. rasa tuan-tuan rasa macam, "Eh, penting ni nak kena buat, ya. lantik." Ha. Kalau rasa tak penting, tak apa. Ha, expert ada. Ha. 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 Soalan That's saya terakhir ya. kepada silakan. Ustaz Haji Muhammad Salih bin Abdul Sahar, Ketua Bahagian Dakwah dan Pemasaran Majlis Agama Islam Selangor. Ya, ha. silakan. Kenapa punca jadi pergaduhan kerana harta pusaka? Baik, cantik. Pertama sekali, ah, siapa ni? Ya binik je. je. Pertama sekali harta tamak. Bagus. Harta percuma. <laughs> <laughs> itu dia. Jangan gaduh sebab harta adalah percuma yeah. yang kita dapat secara pusaka ini. Ah. Okay. Okey, okay, terima, terima kasih. Kini faham. Bacaan buat bicara itu tadi telah dibawakan khas kepada anda oleh Majlis Agama Islam Fatah, saya nak tahu lah tentang faraid, wasiat dan hibah. Kak mana ye nak rujuk? Oh, rujuklah Majlis Agama Islam Selangor. Mais, saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. Baitul mal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. Negeri Sembilan.